seumur hidup. Tak seperti Kit Siang. Kit Siang daripada tahun 1964, di waktu mana dia menjadi pemimpin, menjadi setiausaha politik kepada Dewan Naya, sehingga ke sekarang ini masih lagi memimpin DAP. Di masa yang sama, Kit Siang bercakap kepada semua orang untuk mengadakan perubahan. Ialah yang patut ubah dialah. Eloklah kalau dia berhenti. Itu barulah ada credibility. Bolehlah orang percaya kepada Kit Siang bahawa dia nak perubahan. Dan perubahan yang pertama ialah dirinya sendiri. Saya dah ubah dah. Saya dah berhenti dah bagi peluang kepada orang lain. Saya tak nak bolot semua untuk saya seumur hidup. Walaupun hampir jadi Perdana Menteri sampai mati. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin menyatakan bahawa pandangan saya dahulu terhadap DAP tak betul. Saya bercita-cita nak jadi Perdana Menteri sekali lagi.